Bismillahirrahmanirrahim. Kita mukhtasar Sahih Al-Bukhari disusun oleh Imam Az-Zabidi. Nafa'ana bihi wa 'alaihi bid-daraini amin Allahumma amin. Bab hifdzil ilmi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala inna an-nasa yaquluna akthara Abu Hurairah walaula ayatan fi kitabillahi ma haddathtu hadithan thumma yatlu innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat ila qawlihi ar-rahim inna ikhwanana minal muhajirin kana yashghaluhum as-safqu bil aswaq wa inna ikhwanana minal ansari kana yashghaluhum al-'amalu fi amwalihim wa inna Aba Hurairah kana yalzamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li shiba'i batnihi wa yahduru ma la yahduruna wa yahfadhu ma la yahfadun. Bab 32, menghafal ilmu. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, orang-orang berkata bahawa Abu Hurairah telah meriwayatkan yakni terlalu banyak hadis. Bukankah di dalam Al-Quran terdapat 2 ayat berikut? Sungguh mereka yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan dan petunjuk-petunjuk sesudah kami terangkan kepada mereka dalam Alkitab, mereka yang niscaya dilaknat Allah dan yang niscaya dilaknat orang-orang yang menjatuhkan laknat, kecuali mereka yang bertobat, memperbaiki diri dan membuktikannya. Mereka lah yang kuterima tobatnya, dan aku maha penerima tobat, maha penyayang. Surah Al-Baqarah ayat 2 159 dan 160. Sesungguhnya saudara-saudara kami dari kaum muhajirin, yakni orang-orang yang berhijrah, sibuk dengan usaha perniagaan mereka di pasar-pasar, dan saudara kami dari kaum Ansar sibuk mengelola tanah miliknya. Tetapi Abu Hurairah selalu menyertai Rasulullah SAW untuk mengenyangkan perutnya dan menghadiri yang tidak mereka hadiri dan mengingat apa yang tidak mereka ingat. Rida'aka fabasatuhu qala fagharafa biyadihi thumma qala summahu dhummahu fadamamtuhu fama nasitu syai'an ba'dahu. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar banyak hadis dari anda ya Rasulullah, tetapi aku lupa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hamparkan meridakmu. Aku melakukannya, yakni apa yang diperintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menggerakkan kedua tangannya seakan-akan mengisi sesuatu, lalu berkata, Allah dan selendang, ambil dan selendangkan ini, yakni pada tubuhmu. Aku lakukan perintahnya, dan setelah itu aku tidak pernah lupa lagi. Wi'a'in fa amma ahaduhuma fa bathastuhu wa amma al-akharu falau bathastuhu quti'a hadzal qul'um. Diriwayatkan dari Abu Hurairah, aku telah mengingat 2 macam ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu di antaranya telah kuberitahukan kepadamu, dan jika yang satunya lagi kuberitahukan kepadamu, aku akan dibunuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى وجلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رضي الله عنه ونفعنا الله بعلومه في دارين آمين إلى أن قال باب حفظ العلم. kitab Mukhtasar Sahih Al-Bukhari yang telah pun dihimpunkan
oleh Imam Abu Abbas Al-Zabidi. Imam Bukhari meletakkan hadis-hadis yang telah dikumpulkan di dalam sahihnya, yang hari ini kita sampai kepada bab hifzul ilmi, yang ia adalah merupakan di dalam tajuk besar Kitabul Ilmi, yaitu tentang perbahasan tentang ilmu. Dan di sana di bawahnya diceritakan tentang fadilat ilmu, orang yang berilmu, orang yang menuntut ilmu. Diceritakan juga tentang wasilah untuk mendapatkan ilmu, kaifiyah, caranya, dan cara menyampaikan ilmu. Juga termasuk daripada galakan dan juga ancaman kepada orang-orang yang berilmu, yang pada hari ini kita sampai kepada bab yang menyebut mengenai hifzul ilmi, iaitu menghafal ilmu, yang ia adalah merupakan salah satu daripada wasilah atau cara seseorang itu mendapatkan ilmu dan memelihara ilmu. Sebelum ini telah pun didahulukan dengan kitabatul ilmi, menulis. Itu salah satu wasilah cara memelihara kepada ilmu. Yang pada hari ini sampai kepada menghafal kepada ilmu. Dan menghafal kepada ilmu ini adalah merupakan suatu perkara yang sangat utama disebutkan. Bahkan di dalam satu maqal dikatakan al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu adalah di dalam dada, bukan di atas tulisan ataupun di dalam buku kitab semata-mata. Yang dimaksudkan di sana ada beberapa fahaman. Maksudnya selain daripada dihafal, begitu juga dia masukkan ilmu itu diamal, dibawa bersama dan diamalkan. Itu dimaksudkan. Kata demikian keutamaan kepada ilmu ini di dalam untuk mendapatkannya, di antara wasilahnya adalah untuk kita menghafal kepada ilmu itu, iaitu kita ingat kepada ilmu yang kita pelajari. Wabil khusus contohnya di dalam hal-hal yang berkaitan seperti mana Al-Quran yang dituntut untuk kita menghafalnya, dan juga di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ia sangat dituntut di dalam, di antaranya adalah untuk menjaga kepada hadis tersebut, sehingga di sana disebutkan akan darjat kedudukan hadis itu bergantung juga kepada dhabitnya ataupun hafalannya seorang perawi itu. Bermakna dia juga ada memberikan suatu fungsi di dalam meletakkan dan juga melihat kepada hadis yang diriwayatkan itu berdasarkan kepada daya ingatan orang yang meriwayatkan hadis dan cara orang itu menjaga hadis, baik itu dengan menghafal ataupun dengan catatan yang dia kekal dan ada bersama dengan dia. Demikian Abu Hurairah dalam riwayat yang lain mengatakan, sesungguhnya aku ini adalah apabila mendengar kepada Nabi, aku hafal. Sesungguhnya tiada yang lebih banyak mengingati hadis Nabi daripada aku berbanding daripada Abdullah bin Amr bin As. Kenapa? Sebab aku ini menghafal sedangkan dia pandai menulis, dan dia menulis hadis sedangkan aku tidak pandai menulis. Kalau tak pandai menulis macam mana? Dia hafal. Ini Abu Hurairah radhiyallahu anhu, perawi hadis ini. Disebutkan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah masyhur, kita selalu mendengar banyaknya riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang beliau itu namanya Abdurrahman bin Sakhar Al-Dawsi. Beliau radhiyallahu anhu masuk Islam adalah ketika mana tahun ke-7 Hijrah. Tahun ke-7 Hijrah, ketika Nabi nak keluar untuk pergi ke peperangan Khaybar. Beliau belum Islam, kemudian beliau minta doa kepada ibunya yang sebelum itu belum Islam dan selalu memaki kepada Nabi SAW. Nabi ini penyayang, Nabi ini pengasih, melihat akan kesungguhan seorang anak yang ingin supaya ibunya mendapat hidayah daripada Allah, maka didoakan oleh baginda Rasulullah SAW. Maka dia balik ke rumah, setelah itu lembut hati ibunya dan akhirnya memeluk kepada al-Islam. Ini adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang beliau ini
adalah di antara sahabat yang paling banyak menghafal kepada hadis daripada Nabi SAW. Kata Ibnu Hazm, hafalan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ini mencapai 5,374 hadis dihafal oleh Abu Hurairah. Sebab itu di dalam riwayat ini disebutkan sendiri oleh Abu Hurairah kerana adanya di sana pertikaian ataupun orang yang mempersoalkan dalam 3 tahun terakhir baginda Rasulullah, baru Abu Hurairah masuk kepada Islam. Tiba-tiba dia menjadi salah seorang sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi. Sedangkan yang awal masuk ke dalam Islam seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar Khattab, begitu juga dengan Sayyidina Uthman bin Affan, begitu juga Ali sallallahu wajhah, tak pun sebanyak mana yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Begitu juga kalau tidak pun dari Ashabul Ansar yang setelah berhijrahnya Nabi lebih lama masuk Islam berbanding daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Demikian Abu Hurairah dah ketika itu dengan desas-desus yang menyebut tentang akan pertikaian, persoalan yang ditimbulkan tentang banyaknya riwayat daripada Abu Hurairah. Maka Abu Hurairah dalam riwayat ini mengatakan, innan nasa yaquluna aktsara Abu Hurairah. Sesungguhnya manusia itu dah cakap-cakap dah sebut-sebut dah, Abu Hurairah tu banyak pula hafal dia, sedangkan dia tak lama pun dengan Nabi. Pada zaman itu, zaman terbaik pun rupa-rupanya ada orang-orang yang sudah mempersoal-soalkan, apalagi pada zaman kita ini. Maka dijawab oleh Abu Hurairah, nak bagi faham, supaya nak bagi tahu bahawa apa yang didapatkan daripada Nabi itu bukan palsu, bukan ciptaannya. Akan tetapi kenapa agaknya orang-orang Muhajirin yang Islam awal tak sebanyak dia, begitu juga orang Ansar yang lebih awal Islamnya tidak sebanyak periwayatan daripada Abu Hurairah. Maka dia sebutkan, walau la ayatani fil kitabillahi ma hadastu hadisan. Abu Hurairah dah tahu dah sebenarnya sifatnya para sahabat, apalagi ianya ditarbiyah oleh Nabi SAW. Sudah tentulah tarbiyahnya Nabi itu bukan hanya ilmu, bukan hanya cara ibadah. Tarbiyah Nabi itu termasuk tazkiyatun nafas, penyucian jiwa dan akhlak yang mulia. Maka di antara sifat yang lahir banyak dari para sahabat adalah sifat tawadhu, sifat yang disebutkan tidak merasa dirinya hebat, sifat yang mana para sahabat sentiasa zuhud. Demikian juga Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau juga adalah orang yang sangat tawadhu. Akan tetapi kenapa beliau sampaikan juga, sedangkan beliau sebenarnya kalau mengikut kepada mafhum dan apa yang disampaikan, kalau bukan kerana 2 ayat firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, sudah tentu aku pun tidak akan menyebut tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang aku dengar daripada Nabi. Satu, boleh membawa makna, bukan bermakna hanya Abu Hurairah saja yang tahu tentang apa yang disampaikan oleh Nabi. Bahkan setiap para sahabat yang duduk belajar dengan Nabi, bersama dengan Nabi juga banyak juga sebenarnya mengambil daripada Nabi. Cuma mereka ini mungkin tidaklah seperti Sayyidina Abu Hurairah yang dilihat oleh para sahabat atau tabi'in yang mempunyai hafalan yang begitu tinggi berkat doa Nabi. Maka ramai di antara mereka yang mengambil daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Berbanding para sahabat yang lain dapat daripada Nabi langsung dipraktikan, diamalkan. Maka di sana ada yang disebutkan daripada hadis yang mauquf sampai kepada sahabat dia. Sahabat buat begini, tak sampai pun kepada Nabi. Ada sahabat dia tak riwayat, dia buat je. Satu, itu di antara mafhum dari perkataan Abu Hurairah, bermakna. Dan juga mungkin ada para sahabat yang dia tak kita panggil apa,
pergi meriwayatkan seperti mana seorang guru yang mengajar, tak. Mungkin kepada keluarganya, mungkin kepada orang-orang tertentu yang ianya tidaklah lebih kepada suatu kita panggil diajari, duduk, mengambil, dihafal oleh orang lain. Konsepnya disebutkan seperti dalam riwayat-riwayat yang lain disebutkan Abu Hurairah radhiyallahu anhu ini mempunyai 800 orang murid yang setia mengambil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mulutnya, yang ketika mana dia bacakan maka akan dihafal. Ditanya, hafal tak betul-betul ni? Kata Abu Hurairah, dah diulang, dah hafal dah, baru ditambah dengan hadis yang lain. Bermakna ada memang di antara para sahabat dan para tabi'in yang mengambil langsung daripada Sayyidina Abu Hurairah. Jadi ada riwayat, ada jalan periwayatan daripada Abu Hurairah berbanding dengan sahabat yang lain. Bahkan yang namanya Abdullah bin Amr tadi, Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma ini, walaupun beliau juga adalah orang yang menghafal dan menulis kepada hadis, tapi tak sebanyak Abu Hurairah. Kenapa? Disebutkan kerana beliau ini banyak keluar, banyak bahkan berhijrah sampai ke Mesir. Di antaranya juga beliau setelah itu banyak juga membaca kepada kitab-kitab ahli kitab. Jadi mungkin ada kebimbangan orang-orang yang nak mengambil riwayat daripada Abdullah bin Amr bin As, kalau nanti dianya bercampur dengan periwayatan yang diambil daripada ahlul kitab. Itu saja. Jadi bukan bermakna Abu Hurairah kata, bukan bermakna aku orang yang hebat saja, orang lain sahabat semuanya hebat-hebat. Cuma aku ada jalan periwayatan diambil oleh sahabat atau tabi'in. Cuma dia kata, kenapa dia tidaklah nak kita kata Abu Hurairah ini tawadhu. Tawadhu itu bukan bermakna menyembunyikan ilmu. Sebab ada ancaman bagi orang-orang yang menyembunyikan kepada ilmu. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu minal kitabi atau linnasi fil kitabi ulaika yal'anahumullah wa yal'anahumul la'inun. Sesungguhnya mereka yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan, walaupun ayat ini yang ianya memberitahu tentang apa yang dilakukan oleh ahlul kitab, yang mereka menyembunyikan kebenaran. Apa kebenarannya? Kebenaran wahyu Allah dan kebenaran akan ayat itu tentang baginda Rasulullah, yang sebenarnya mereka tahu betul yang namanya Nabi Muhammad itu adalah Rasul yang terakhir. Tapi mereka menyembunyikan apa-apa yang telah pun diturunkan dan penerangan yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab-kitab mereka itu. Maka oleh kerana itu mereka menyembunyikan daripada orang lain. Maka oleh kerana itu ulaika yal'anuhumullah, mereka itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, wa yal'anuhumul la'inun, mereka itu dilaknat oleh orang ataupun oleh orang-orang yang melaknat. Hakala ada oleh manis sekian makhluk. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, kecuali orang-orang yang bertaubat, yang beramal saleh, kemudian apa? Wa bayyanu, menerangkan, menyampaikan, yang ini dimaafkan. Fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim, kata Allah, yang itu aku terima taubatnya, ampunkan, dan aku, kata Allah Subhanahu wa taala, adalah yang maha menerima taubat dan maha pengasih. Dua ayat inilah yang menyebabkan Abu Hurairah menyampaikan semua apa saja yang dia dengar daripada baginda Rasulullah SAW, yang dengan sebab itu dia ini dipersoalkan akan kita panggil apa, hadis yang disampaikan, kerana melihat kepada jangka waktu yang begitu singkat. Bahkan disebutkan dalam kitab tarikh, di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, beliau pernah dilarang untuk menyampaikan hadis, sebab dibimbangi ada kata-kata yang mengatakan Abu Hurairah mereka hadis. Tapi oleh kerana ada satu riwayat yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan mungkin kita sudah pun
dibahaskan tentang hadis itu, iaitu hadis ancaman kepada orang-orang yang berdusta atas nama baginda Rasulullah. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maka kerana ada hadis itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah, maka Sayyidina Abu Hurairah kembali balik membenarkan kepada Sayyidina Abu Hurairah untuk menyampaikan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ada kesan rupa-rupanya. Dengan hanya satu tohmahan, tuduhan, sebenarnya memberi kesan. Hari ini kita pun kadang-kadang begitu. Ada tuduhan, ada orang mewaswaskan kita, terkesan dalam hati kita. Kita tak tanya kepada orang yang alim, kita tak rujuk kepada kebenaran. Kadang-kadang kita pun percaya dan kita pun tuduh sama. Maka kita ini termasuk orang-orang yang disebut bersubahat di dalam mungkin fitnah atau tuduhan yang tak baik. Kalau baik sekalipun namanya adalah ghibah, iaitu mengumpat. Tak ada jalan yang baik pun. Dengan hati-hati di dalam menerima dan menyampaikan sesuatu berita. Tapi Abu Hurairah nak bagi tahu lebih wadih, lebih jelas. Kenapa agaknya Abu Hurairah ni dalam jangka masa yang singkat, tapi dia dapat riwayat yang banyak daripada Nabi berbanding daripada golongan Muhajirin dengan Ansar. Dia mengatakan, inna ikhwanana minal muhajirin kana yashghurukum safqu bil aswaq. Kerana semuanya saudara-saudara kami dari golongan orang-orang Muhajirin itu mereka sibuk dengan urusan perniagaan mereka di pasar-pasar. Sedangkan ikhwan dan minal ansar karena yashghulul amal fi amwalihim, sedangkan orang-orang ansar sibuk menguruskan harta-harta mereka, berkebun, mereka sibuk di dalam harta yang didapatkan. Sedangkan wa inna Abu Hurairah, kata Abu Hurairah, sedangkan Abu Hurairah ni yang duduk ni, dia mengatakan begitu, karena yalzamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di syar'i batnihi, selalu mendampingi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan nak isi perut pun Nabi yang banyak beri makan kepada Abu Hurairah. Maknanya apa? Kenapa Nabi banyak bagi makan kepada Abu Hurairah? Sebab Nabi selalu dengan dia, tahu dia lapar ni. Bahkan dalam riwayat disebutkan, kalau kita tengok dalam Imam Tirmidzi meriwayatkan tentang Aisyah Rasulullah, tentang kehidupan Nabi, tapi riwayat cerita tentang Abu Hurairah. Dia pernah macam hitam dan jatuh dekat dengan mimbar Nabi SAW, sehingga orang sangka dia gila dan dipijak kepala dia. Masa tu dia kata, ketika itu aku lapar betul, tapi orang sangka aku gila sebab melayang-layang jatuh. Subhanallah. Dia katakan begitu. Dan pernah satu ketika Nabi dikatakan dalam riwayat, Abu Hurairah ni subhanallah, saking laparnya tak tahu nak dapat daripada mana. Dan beliau adalah salah seorang daripada Ashab Suffah disebutkan, iaitu Ashab Suffah ni orang-orang yang mana mereka tinggal di dalam Masjid Nabawi. Mereka khusus di dalam belajar tafaqquh dengan Nabi. Rumah mereka masjid tu, mereka tinggal di dalamnya, dan mereka bergantung kepada pemberian daripada orang, baik itu daripada makan dan minum mereka. Satu hari dia kata lapar betul, macam mana nak buat ni? Maka dia pun tunggu di satu tempat, dan tiba-tiba lalulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dia pun kata, wahai Abu Bakar, aku nak tanya kamu lah tentang Al-Quran. Apa dia? Dia bacakan. Apa maksud dia? Sebenarnya kata Abu Hurairah, aku lakukan begitu, mudah-mudahan dia ajak aku balik rumah, kemudian sambil dia jawab, dia menjamu saya makan. Ini taktik. Sebab sahabat ni dia tak pernah nak minta-minta, sebab dia ajarkan oleh Nabi. Tapi rupanya Sayyidina Abu Bakar ni tak faham. Dia pun cakap, oh maksudnya begini-begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada batu, dia letakkan batu, dia sedarkan batu bagi menahan lapar. Batu ini disedar oleh para sahabat menahan lapar. Tetapi bukan para sahabat sahaja, bahkan Nabi bukan hanya sekali menyendal kepada batu di perutnya menahan kelaparan. Lalu Sayyidina Umar Khattab
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Aku nak tanya kepada kamu lah tentang ada ilmu, dengan harapan supaya Sayyidina Umar ajak dia balik ke rumah, kemudian jawab soalan sambil menjamu dia makan. Pun tak faham juga, akhirnya dijawab di situ juga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan balik. Allah. Yang ketiga melintas adalah baginda Rasulullah SAW. Rasulullah tahu, melihat wajah Abu Hurairah, ini orang lapar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya senyum kepada Abu Hurairah. Jom Abu Hurairah, ikut aku balik ke rumah. Oh, alhamdulillah. Sampai ke rumah baginda Rasulullah, dijemput oleh Nabi masuk. Terlihat di atas meja itu ada satu bekas yang berisi susu. Nabi tak langsung minum atau minta kepada Abu Bakar Siddiq. Ditanya dulu kepada istrinya, ini yang ada susu di depan itu siapa punya? Maka dijawab, tadi ada orang datang menghadiahkan kepada kamu sebekas daripada susu. Ini juga adalah merupakan warak, hati-hati. Walaupun mungkin berada dalam rumah, tapi mungkin bukan milik. Kena tanya dulu. Maka sudah pasti itu adalah hadiah yang diberikan untuk Nabi. Maka Abu Hurairah pun rasa alhamdulillah, ini bekas susu, tak banyak, tapi kalau untuk aku dan Nabi itu cukup memadai. Maka Nabi mengatakan, wahai Abu Hurairah, panggilkan kepada ashab sufah yang lain. Allah, susun ashab sufah yang ketika itu disebutkan yang baik lebih kurang 70 yang berada dalam masjid baginda Rasulullah. Habis nak ini dapat bahagian yang macam mana? Dipanggil oleh Abu Hurairah menurut perintah kepada baginda Rasulullah. Maka dipanggil. Maka 70 datang di depan rumah baginda Rasulullah dan mengatakan, masuk 10-10. Rumah Nabi kecil, bukan sebesar mana rumah kita yang ada. Tak muat kalau masuk seluruhnya. Alangkah zuhudnya baginda Rasulullah dalam kehidupannya yang cukup sederhana, sehingga 10-10 masuk, maka diberikan minum. Abu Hurairah dah rasa, kita pakai apa, dah lapar, tiba-tiba tengok orang minum, rasa macam mana? Habis satu orang minum pun belum tentu lagi tak habis. Maka ketika mana seorang minum, dia minum, ketika dia beri kembali setelah kenyang, dia lihat masih penuh lagi susu yang berada dalam bekas tersebut. Maka disuruh oleh Nabi keluar dan satunya minum, yang kedua minum, masih sama kekal, yang ketiga, yang keempat, sehingga keyakinan Abu Hurairah yang mungkin sedikit ada keraguan, bukan ragu kepada Nabi, tidaklah disebutkan tergugat iman, akan tetapi beginilah Nabi membina keyakinan supaya melihat kepada Nabi itu bukan dengan pandangan biasa, tapi dengan pandangan luar biasa. Didikan secara tidak langsung oleh baginda Rasulullah bagi mengukuhkan keimanan dan cinta serta menghormati, memuliakan kepada baginda Rasulullah SAW. Maka setelah selesai 10 itu masih kekal, maka sudah mantaplah keyakinan. Maka yang kedua, yang 10 lagi datang, so 10 masuk, tak ada masa tadi, masuk seluruh. Jadi yakin dah, 20 dah, masih lagi 30, 40, 70 dah, semua masih kekal, subhanallah. Sampailah tinggal kepada Nabi dan Abu Hurairah. Letak dekat situ. Maka Nabi mengatakan, wahai orang minum, minumlah. Dia mengatakan, kau ya Rasulullah. Dia mengatakan, tidak. Sagigum akhiruhum syurba. Orang yang beri minum itu kena terakhir minum. Pemimpin itu kena yang terakhir, yang dapat, yang diberikan dulu kepada rakyat, kepada orang yang diuruskan dulu. Ini Nabi kita Muhammad SAW. Maka orang dapat keizinan daripada Nabi, dia pun minum. Dia kata dia dah kenyang. Yalah, kita ada tahap kekenyangan, 1, tahap 2, tahap 3, kan begitu, betul? Kenyang dah, alhamdulillah. Boleh makan, ni ada lagi ni? Oh, okey, makan lagi. Kenyang dah tadi, makan lagi. Makan. Tapi, oh ni ada lagi dessert. Oh, boleh lagi. Itu mana kenyang lagi? 2, 3. Setelah selesai dia kata, alhamdulillah ya Rasulullah, kenyang. Nabi kata, minum lagi. Dia pun, alhamdulillah.
Ni lapar dah lama ni, minum lagi, kenyang, betul-betul kenyang. Nabi kata minum lagi. Setelah betul-betul dah tak boleh dah, dia letakkan, Nabi kata minum lagi. Dia kata, ya Rasulullah, kalau aku minum ni keluar dari dulu jari aku, dia penuh sangat dah, semua dah susu semua. Allah, sehingga tersenyum baginda Rasulullah. Barulah Nabi ambil dan Nabi minum. Allah, lihat bagaimana Nabi didik kepada para sahabat, seperti Nabi pernah didik kepada khadamnya bernama Abu Ubaid, ketika mana dia masakkan kambing, kemudian dia sidangkan Nabi zira', kaki depan kambing. Nabi suka makan kaki bahagian depan kambing. Nabi makan habis, Nabi minta lagi yang kedua dibawakan. Nabi makan habis. Nabi kata minta yang ketiga. Dia kata kat Nabi, ya Rasulullah, kambing itu ada berapa jalur kaki depan? Kalau kita kata betul lah, dia tanya tadi. Tapi Nabi nak didik. Nabi nak cakap ni, Nabi nak didik kepada orang supaya kamu jangan melihat kepada Nabi seperti kamu melihat kepada orang lain. Nabi mengatakan, demi Allah, demi nyawaku yang berada di tangannya, lau sakatta dan awal tani al-dira' ma da'autu. Kalau kamu diam, tak soal, tak tanya pun, tak cakap seperti ini, sudah tentu kamu pergi kuali tadi, kamu akan dapat lihat ada lagi satu lagi kaki bagian depan untuk kamu hidangkan kepada aku seperti mana yang aku minta. Allah. Tapi kalau banyak soal, tak jadi. Depan ni jangan banyak soal, sebab itu orang Muhajirin kata Abu Hurairah sibuk di pasar, yang ni sibuk urusan harta. Tapi Abu Hurairah memang sentiasa bersama dengan Nabi SAW, di mana saja mendampingi kepada Nabi SAW. Bahkan ketika lapar pun Nabi yang banyak menjamu kepada Abu Hurairah. Bahkan kata dalam riwayat, satu riwayat disebutkan Abu Hurairah ketika melihat Nabi keluar, Nabi selalu dia dah ikut Nabi. Jadi Nabi dia naik himar, Nabi keldai. Tapi keldai yang dinaik oleh Nabi tak ada pelana dia. Keldai ni kecil, tak ada pelana lagi. Dan Nabi ini, di antara kehebatan Nabi, Nabi mampu untuk menunggang baik itu unta, kuda atau himar tanpa pelana pun Nabi boleh tunggang. Ini kehebatan Nabi kita Muhammad SAW. Masa itu Nabi disebutkan nak menuju ke Kuba. Maka dilihat Abu Hurairah pun duduk sajalah, duduk kat situ, nak jalan juga konon-konon nak ikut. Nabi ini penyayang, pengasih, dan juga Nabi ni apa saja dia nak tolong. Maka dia tengok, dia kata kamu nak ikut ke Abu Hurairah? Nabi ikut. Nah, aku nak pergi ya Rasulullah. Macam ni lah, kamu datang, naik ikut aku, tumpang sekali. Sedangkan ialah tak ada pelana dan sebagainya. Tapi Abu Hurairah nampak kesempatan bukan sebab naik itu, tapi dapat bersama dengan Nabi, itu yang sangat diingini oleh Abu Hurairah. Maka dia pun naik di atas tu. Ketika naik, kerana tak ada pelana, dia tak pandai, dia pegang kepada Nabi, dia jatuh bersama dengan baginda Rasulullah SAW. Jatuh dengan Nabi, Nabi pun bangun, naik balik. Kemudian Nabi kata, jom ni aku bawa sekali, jom naik lagi, cuba. Dia kata, kalau kamu suruh tak apa, naik lagi. Naik kedua tak boleh, jatuh lagi bersama dengan Nabi SAW. Nabi pun mesti naik lagi. Kemudian Nabi tengok lagi, Abu Hurairah kata, jom nak naik, cuba lagi. Dia kata, ya Rasulullah, aku rasa tak sedap lah kalau sekiranya aku jatuhkan kau kali yang ketiga. Ini tak apa. Tapi Nabi sungguh-sungguh ajak. Kalau kita satu kali pun lepas tu termalas terus. Ini sehingga yang diminta itu yang akhirnya minta excuse kepada Nabi SAW. Ini akhlaknya baginda Rasulullah SAW. Dan di antara sebab yang lain dikatakan oleh Abu Hurairah, wa yahduru ma la yahdurun. Dan aku sentiasa hadir di dalam majlis Nabi, sedangkan mereka kadang-kadang tak hadir di dalam majlis Nabi. Seperti para sahabat maklum, mereka juga perlu untuk nak mencukupkan kehidupan mereka. Di antara mereka bertani, di antara mereka berniaga, di antara mereka yang berbuat untuk mendapatkan hasil. Seperti Sayyidina Umar Khattab yang dipersaudarakan oleh Nabi dengan seorang Ansar, dia berdiri saking nak dapat daripada Nabi, akhirnya dia buat jadual
dengan saudara yang dipersaudarkan Nabi. Okey, pada hari ini kamu pergi, aku kena kerja cari rezeki, besok aku pergi nanti. Tapi balik bagi tahu cerita, sampaikan daripada Nabi. Sampai begitu kesungguhan para sahabat belajar. Kita dan hantar wakil lah, kadang-kadang kita buat begitu juga, hantar wakil. Kita tak datang, wakil memanjang. Jangan contoh Abuhurairah dia Sayyidina Umar dia datang, kadang-kadang dia tak datang. Bukan sebab apa, sebab nak mencukupkan kehidupan dia dan keluarga. Jadi kata Abuhurairah, aku sentiasa hadir. Tapi antara mereka yang kadang-kadang hadir, kadang-kadang tak hadir. Itu beza dia. Wa yahfazu ma la yahfazun. Oleh kerana itu aku hafal dan mereka tidak hafal. Itu sebab di antaranya Abu Hurairah mendapatkan banyak menghafal daripada Nabi SAW. Dalam hadis ini adalah untuk menunjukkan keutamaan menghafal kepada ilmu, sehingga Abu Hurairah dilihat ada kelebihan berbanding daripada sahabat yang lain, iaitu dari segi sudut menghafal dan mengingati apa yang disebutkan dan disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Nanti kita sampai dalam Sahih Bukhari dalam Kitabul Jenazah, ada satu hadis yang disebutkan oleh Abdullah bin Umar. Sebab Abdullah bin Umar selalu cakap Abu Hurairah ini, wahai Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, kunta alzamana bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahfadana bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Engkau wahai Abu Hurairah sentiasa melazimi kepada Nabi, antara kami yang paling melazimi Nabi dan paling banyak menghafal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kalau tengok dalam kitab jenazah, ketika mana dalam bab membahaskan mengenai fadilat, kelebihan menguruskan jenazah, baik itu menyembayangkan, mengiringi, mengkuburkan. Abdullah bin Umar mengatakan, beruntung Abu Hurairah yang banyak menghafal, mengingati daripada apa yang disebutkan oleh Nabi. Apa dia? Iaitu Nabi sebut tentang kelebihan-kelebihan bagi orang-orang yang menguruskan jenazah atau orang-orang yang bersama dengan jenazah, salat, iringi, kuburkan. Yang disebutkan di sana banyaknya qarari, qirat, menziarahi satu qirat, mengiringi satu qirat, salat satu qirat, duduk dikuburkan satu qirat. Maka selalu Abu Hurairah ni, dia akan, tak ada orang yang meninggal kecuali dia akan sampaikan ada. Sebab apa? Sebab ilmu dia yang dihafal daripada Nabi. Demikian kalau kita ni ada hafal ilmu, ingat, pasti amal kita mudah. Sebab ilmu itu membawa keyakinan. Banyak ganjaran, yakin kita ganjaran besar, pasti kita berebut untuk melakukannya. Tapi kerana ilmu kita ni kadang-kadang suam-suam kuku, nak pergi ke tak nak, dia ke fadilah besar sangat, akhirnya kita tak buat. Tapi Abu Hurairah untung, kata Abdullah bin Umar, sebab dia hafal banyak daripada ganjaran yang besar dijanjikan oleh Nabi, maka taklah ia melihat kepada suatu perkara yang telah diriwayatkan kecuali dia akan pergi. Dan ini dibenarkan oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, mengatakan bahawa menghadiri salat jenazah dan mengiringinya itu akan mendapatkan 2 qiraat. Besarnya ganjaran di dalam solat dan mengiringi kepada jenazah. Jadi itu salah satu sebab kenapa keutamaan menghafal sehingga kedudukan Abu Hurairah, walaupun dia Islam di penghujung daripada hayatnya Nabi SAW, tapi beliau mendapatkan keutamaan yang cukup besar. Sedangkan hadis yang kedua ini juga adalah sebab-sebab kenapa Abu Hurairah banyak meriwayatkan hadis dari Nabi dan ingat hadis Nabi, iaitu beliau sendiri meriwayatkan, mengatakan, qultu ya Rasulullah, satu hari dia pergi dengan Rasulullah. Dia belajar dengan Nabi. Sebab tu ada ulama mengatakan, kenapa kata Abu Hurairah dalam satu riwayat, ini Abdullah bin Amr bin As lebih banyak mengingati hadis daripada aku. Sedangkan kalau ikutkan jumlah periwayatan hadis yang diriwayatkan Abu Hurairah lebih banyak daripada Abdullah bin Amr bin As. Maka para ulama ketika mana membahaskan itu mengatakan mungkin ihtimalnya dia meriwayat berkata demikian sebelum dia didoakan oleh Nabi. Bermakna masa itu Abdullah bin Amr bin As dah catat banyak kan, dia hafal sekejap sekarang lupa. Maka dia mengadu kepada Nabi, qultu ya Rasulullah, inni asma'u minka hadithan kathiran ansa.
Aku ni banyak dengar daripada di hadis kamu, apa yang kamu sampaikan, tapi aku juga banyak lupa. Maka Nabi SAW mengatakan, rusuk rida, bentangkan kamu punya rida. Rida ini, Bapak Imam memang rida seperti ini atau rida yang digunakan untuk berpakaian. Sebab di antara salah satu cara berpakaian di zaman dahulu, bahkan juga pakaian baginda Rasulullah adalah dengan burdah yang diselimuti di bawah dan juga diselimuti di atas seperti mana ihram. Itu juga pakaian yang pernah dipakai oleh Nabi dan juga para sahabat. Maka bentangkan, maka dibuka, dibentangkan. Fawasattuhu, aku bentangkan. Qala fagharafa bayadayhi, maka Nabi pun seolah-olah mengisyaratkan seperti menuangkan, ambil macam cedok, masukkan, letakkan di dalam bentangan daripada burdahnya itu, kainnya, seolah-olah mengisi sesuatu, tapi tak nampak apa-apa, ya kan, isyarat. Maka semaqala dhammuhu, kata Nabi, dhammahu, itu ambil dan lilitkan di badanmu. Maka fadhamamtuhu, aku pun pakaikan, lilitkan. Fama nasitu syai'an ba'dahu, setelah itu aku tak pernah lupa apa saja yang aku dengar daripada Nabi SAW. Yang doakan siapa? Nabi SAW. Kalau orang yang menafikan akan kedudukan Sayyidina Abu Hurairah, menafikan akan mukjizat dan kelebihan Nabi kita Muhammad SAW. Berhati-hati. Ya. Jadi dengan berkat tadi ini, doa dan juga cara Nabi tadi, Abu Hurairah kuat hafalannya dan tak lupa apa yang didengar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika itu disebutkan fagharafa, Nabi macam buat isyarat, bermakna boleh juga kita ambil dalam riwayat ini Nabi guna isyarat. Sebenarnya tak payah isyarat pun tak apa kan, terus doa aja. Tapi kenapa? Bermakna sebenarnya isyarat itu sebagai satu lambang usaha dan kesungguhan. Seperti juga orang berdoa, kadang-kadang wadafi al-balafih, tak boleh, mana ada ni, sebagai satu simbol pengertian kita faham, minta kepada Allah. Demikian ketika tolak balak tolak, kita isyaratkan begitu, apa ni mengarut ni, tak apalah, kita isyaratkan sebab kita minta, ya Allah, isyarat seperti aku nak nak jauh daripada itu, tak salah. Nabi pun isyaratkan seperti itu. Tapi bukan bermakna kita ni lebih kabul daripada Nabi, tidak. Jelas Nabi yang paling benar, cuma kita ini cuma mengisyaratkan saja, sama ada dikabulkan atau tidak itu adalah terpulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab yang kedua, kenapa Abu Hurairah ni hebat di dalam hafalannya? Sebab dia sendiri telah pun dikurniakan suatu kelebihan oleh Nabi, dengan Nabi sendiri telah mengisyaratkan suatu isyarat bahawa dia akan dapat mengumpulkan sebanyak mungkin apa yang dia dengar daripada Nabi Muhammad SAW. Di dalam Mustadrak Imam Hakim diriwayatkan oleh Zaid bin Thabit. Kata Zaid bin Thabit dalam riwayat itu mengatakan, satu hari aku bersama Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan seorang sahabat yang lain berada bersama dengan Nabi SAW. Maka ketika itu mereka dapat rezeki yang cukup hebat. Tahu tak rezekinya apa? Rezekinya Nabi mengatakan, mintalah, kata Nabi, berdoalah Allah. Inilah sebenarnya yang selalu ditunggu oleh para sahabat. Kerana tak Nabi suruh minta dan doa, kecuali permintaan itu pasti akan dikabulkan oleh Allah. Seperti mana yang telah pun diterima oleh Ar-Rabi'ah Ibn Al-Aslami kan, Ar-Rabi'ah Al-Aslami, ketika mana malam-malam dia bagi wuduk Nabi SAW sampai sekian lama, baru Nabi mengatakan, wahai Rabi'ah, agak-agak apa yang kamu inginkan, mintalah. Oh, ini tawaran istimewa. Kalau kita agak-agak nak minta apa? Rumah, kereta, harta. Tapi ini sahabat bijak. Ada mengatakan, ada yang mereka ambil minta masa sekejap, tunggu Rasulullah, fikir dulu. Ada yang sehingga mengatakan, aku ingin untuk bersama denganmu, menemanimu di syurga ya Rasulullah. Itu Rabi'ah minta. Barulah Nabi mengatakan, yang lain tak nak. Jadi tetap yang itu saja. Maka Nabi mengatakan, wa'idni ala dhalika bisqasatis sujud.
Bantulah aku untuk kamu mencapai kepadanya dengan banyaknya kamu sujud, itu banyak menunaikan solat. Yang ini yang disebutkan dalam Mustadrak Imam Hakim ini, Syekh bin Sabit mengatakan, Nabi kata, berdoalah kalian, aku akan aminkan. Wah, maka dia angkat oleh Syekh bin Sabit. Wah, lama ni, dah kesempatan. Nabi kata amin, amin, amin. Sahabatnya pun doa, amin, amin. Panjang, amin. Okey, sekarang kita nak Abu Hurairah. Abu Hurairah pun Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikan aku semua yang diminta oleh dua orang sahabat aku. Pandainya dia, ya Allah. Dan ya Allah, janganlah kau lupakan apa saja yang aku dengar kebaikan daripada Nabi SAW. Yang ini rupa-rupanya yang dua orang ni rupa minta. Yang lain pun dia dapat semua. Jangan tambah bonus satu lagi. Allah. Kadang-kadang kita berdoa pun tak minta banyak pun kita pun tak reti kan. Dah habis dah. Lagi-lagi minta. Tak tahu nak minta apa lah. Ya Allah, miskinnya kita ni. Sedangkan yang kita minta tu yang maha kaya macam-macam ada. Tapi kita kadang-kadang minta pun dah tak tahu, tak ada idea dah. Sebab itu Nabi ajarkan kita doa, Allahumma inni as'aluka mimma sa'alaka abduka wa nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Ya Allah, aku minta apa yang minta oleh Nabi Muhammad. Kan Nabi ajar bagi peluang kepada kita. Sebab kadang-kadang kita kering dia nak minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab kita sejauh mana kita minta kepada Allah, sebenarnya sejauh mana kita kenal kepada Allah. Kalau kita dah kenal kepada Allah, macam-macam lah kita minta. Sebab kita tahu Allah kaya, Allah maha memberi, Allah macam. Tapi kalau kita ni tak berapa kenal, kita minta tu benar-benar dia tak tahu, malu sikit, Allah rugi. Mereka kata semua. Dan ya Allah, berikan aku ingatan, hafalan, ilmu yang aku dengar, dapatkan, dan jangan sampai aku lupa. Maka yang kedua-duanya dengar, dia amin, amin, kata Nabi SAW. Kata, ya Rasulullah, kami juga nak doa seperti itu. Apa kata Nabi SAW? Sabakakakuma Ad-Dawsi atau Ibn Dawsi telah didahulukan kepada kamu oleh dua orang, oleh budak Daus ini, iaitu dia bangsa Daus. Kamu dah terlambat dah, dia dah minta dulu, habis. Itu sebab dia di antaranya, kalau ikut riwayat tadi, itu pun sebab dia kuatnya hafalan dan dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang gelar Abu Hurairah kerana dia suka kepada kucing. Sehingga dia ada kucing yang kadang-kadang ada kucing di bawah. Hurairah ini adalah daripada Hirrah. Hirrah ini adalah kucing. Hurairah daripada Sasbir yang kecil, anak kucing. Dia letak, kadang-kadang dia bawa, kadang-kadang bersama dia, letakkan dalam baju dia, sehingga digelar oleh Nabi. Dia sebenarnya namanya Abdul Syams, ditukar namanya Abdul Rahman. Tapi oleh kerana dia jihad ketika dia bawa kucing, maka Nabi gelarkan dia Abu Hurairah. Maka nama gelaran Nabi itu paling dia cintai daripada nama asal dia. Sebab apa yang bagi nama siapa, gelaran siapa? Nabi SAW. Sehingga nama Abu Hurairah lebih dikenali daripada nama sebenar dia. Radhiyallahu anhu. Ini Abu Hurairah. Baik. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Hurairah juga radhiyallahu anhu mengatakan, hafiztu min Rasulillah wi'ain. Aku hafal daripada Nabi ini dua karung atau wi'ain, dua wadah. Mana cerita mana banyak, dua, tapi dibahagikan dua. Nanti kita sebutkan apa. Fa'amma ahadahuma fabatastuhu, sedangkan yang pertama, satu bekas ni atau satu wadah ini, aku telah pun kuberitahukan kepada kamu, telah kusampaikan kepada orang manusia, kepada mereka, kepada orang lain, dah sampaikan. Dan jika yang satunya lain lagi aku beritahukan, maka sudah tentulah kalau batastuhu quti'a hadal bulu'u, maka akan dipotonglah tekuk ini. Maknanya dibunuhlah, disembelih. Jadi maknanya dari riwayat ini, maknanya kata banyaknya yang tak disampaikan pun ada lagi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi macam mana ni? Adakah hadis ini boleh dijadikan alasan tak menyampaikan ilmu? Tidak.
Maka disebutkan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam syarahnya Fathul Bari, mengatakan maksud daripada dua bekas ilmu yang pertama yang disampaikan itu adalah ilmu yang berkaitan dengan syariat Islam, hukum hakam, berkaitan dengan syariat, semua tentang ilmu-ilmu yang membawa kepada syariat Islam. Adapun ilmu yang bekas kedua tadi adalah perkara pernyataan, pemberitahuan yang boleh diberitahu atau disimpan, melihat kepada perlu atau tidak disampaikan. Di antaranya ihtimal disebutkan, maksud daripadanya adalah mungkin Nabi bagi tahu ada fulan sini macam ini, nanti kamu akan ada pemimpin yang akan zalim begini, ada nanti berlaku persekitaran kaum muslimin, sedangkan yang ini begini. Sebab Nabi kan mengetahui tentang apa rahsia-rahsia Allah Subhanahu Wa Taala daripada wahyunya, maka di antara orang yang dapat daripada pembatalan itu adalah Abu Hurairah. Begitu juga dengan di antara seorang sahabat bernama Hudzaifah Al-Yaman, mendapat tahu daripada Nabi siapa dia orang-orang munafik, sehingga Abu Umar Khattab kata setelah wafat Nabi, aku ikut Hudzaifah. Kalau dia solatkan jenazah, aku solat. Kalau dia tak solat, aku tak solat. Sebab dia dapat mengenal kepada yang mana yang betul-betul atau orang munafik. Jadi ada ilmu yang diajarkan hanya untuk khusus. Yang kata Abu Hurairah, kalau aku beritahu, aku kena sembelih. Maknanya orang tak nak supaya dengar, orang tak sedap dengar, orang tak suka, orang apa kita panggil tak mau dan sebagainya, maka disimpan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bermakna kita juga mengambil pengajaran dalam hadis itu, yang kita hafal, yang kita dengar, yang kita ingat. Kadang-kadang ada perkara yang kita tak perlu sampaikan. Maksudnya contoh, orang kata sekian-sekian kita dapat dengan bukti dan sebagainya, tapi kalau kita berikan, membawa kepada keburukan yang lebih besar, betul juga dengan, maka kita lebih baik tidak bagi tahu, kita simpan, kita tak sampaikan. Seperti itu tak menjadi masalah. Apalagi kadang-kadang kita mengajar, ada benda yang kita boleh bagi tahu, ada yang tak boleh. Pernah satu berlaku, kadang-kadang mengajar tapi dia iklan kadang-kadang benda bukan yang baik, yang tak baik. Contoh, guru ni mengajar masuk kelas, tiba-tiba dia lalu satu tempat, ada orang buat maksiat secara terbuka. Contohnya kita kata majlis, bukan majlis lah, program maksiat, K-pop kah contoh ya. Dia guru marah, dia pergi ke pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul lah. Ini pelajar dia tak pernah keluar pun, relax, tak tahu cerita. Masya Allah, tekun. Terang betul lah, lalu tadi dekat situ ada K-pop, tak apa-apa begini-begini. Kan dah dia iklankan, ada K-pop yang dekat situ. Dia tak tahu apa-apa, tiba-tiba yang guru ni sampaikan. Kan lebih baik dia tak cakap, cerita dia pasal ilmu tu. Yang mungkin dengan sebab dia cakap tadi, ada keinginan, malam kan kosong-kosong, dah habis kita pergi lah, supaya dapat berita. Kadang-kadang kita tak secara tak langsung menyampaikan iklan pula. Sebab itu kadang-kadang ada perkara yang kadang-kadang kita perlu untuk fikir, untuk nak ucapkan dan sampaikan. Semuanya adalah asas kepada lidahmu yang akan sampai kepada telinga orang lain, sama ada dia positif atau negatif, memberi kesan kepada apa yang kamu sampaikan. Jadi dalam hadis yang 3 hadis disebutkan, selain daripada membicarakan tentang keutamaan daripada Abu Hurairah di dalam menghafal kepada ilmu, dan keutamaan di dalam menghafal ilmu itu sendiri, sehingga kedudukan Abu Hurairah yang begitu tinggi dan mulia dengan sebab menghafal, dan dengan sebab itu dia juga dapat menyampaikan kepada orang lain dan memanfaatkan kepada orang lain. Begitu juga keutamaan Nabi SAW dari segi mukjizat dan barakah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang disebutkan. Wallahu ta'ala a'lam. Terus
Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah nafa'allahu bidarin amin. Waktu yang dianjurkan untuk melaksanakan akikah betul 81 sahih. Jadi babnya adalah tentang akikah. Mungkin dah dibahaskan sebelum ini makna daripada akikah itu apa dia, kemudian dengan keutamaan akikah. Cuma yang saya sedikit mungkin nak tambah betapa Islam itu di dalam membina kepada institusi kekeluargaan itu sangat menitik beratkan kepada semua aspek daripada permulaan, bahkan sebenarnya mendidik anak itu daripada sebelum kahwin lagi. Macam mana maksudnya? Maknanya sampai nak cari kepada isteri pun, siapa dia, bagaimana akhlaknya, memberi kesan nanti kepada anak-anak yang dilahirkan. Penting dan disebutkan tarbiyatul aulad itu. Bahkan bagaimana Islam mengajarkan kepada orang-orang yang mendapatkan anak untuk pertama sekali bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan akikah adalah salah satu lambang kesyukuran seorang hamba kepada Allah. Bermakna apa? Sanggup dia dengan dia nak menyatakan syukur, kita panggil mengorbankan kambing, maksudnya juga menghabiskan hartanya, kan termasuk bayar, beli, kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengurniakan kepadanya anak. Sebab orang ni kadang-kadang tu yang harta ni sayang sangat, tapi kan kamu orang apabila dapat anak dia lebih sayang anaknya. Sebab tu orang banyak buang harta kepada anak, sehingga kadang-kadang dengan sebab dia buang harta kepada anak merosakkan kepada anak. Tapi Allah nak kata sepatutnya kamu kena sayang Allah. Maka dengan sebab itu kamu pun keluarkan duit lebih untuk kamu nak menyatakan syukur kepada Allah, tetapi kongsilah kegembiraanmu dengan orang lain. Itu daripada makna akikah secara am disebutkan. Baik, bilakah waktu yang dianjurkan untuk melaksanakan akikah? Di dalam hadis sahaja dikatakan al-ghulamu murtahinun bi aqiqatihi, bukan murtahin, ini salah tu ya. Murtahinun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabi' wa yusamma. Anak itu digadaikan dengan akikahnya. Saya dah yakin murtahinun, tergadai itu sudah dibahaskan. Imam Ahmad mengatakan maksud murtahinun, tergadai itu maksudnya terhalang ibu bapa itu kalau sekiranya dia tak buat akikah kepada anak untuk dia mendapatkan syafaat anaknya nanti pada yaumul kiamah. Pendapat kedua mengatakan murtahinun bermakna anak itu akan terbantu daripada kebesarannya, kesihatannya, kelapangan rezekinya. Itu seolah-olah terbantu. Jadi untuk merungkai daripada perkara itu adalah dengan memotong atau menyembelih kepada haiwan, iaitu yang sangat dianjurkan adalah kambing. Dan anak itu digadaikan dengan akikah, disembelihkan atau binatang itu, ini khususnya kambing, baginya bila pada hari yang ke-7. Di dalam riwayat ini hari yang ke-7, dan diberikan nama juga dituntut afdalnya pada hari yang ke-7. Jadi afdal bermakna hari yang ke-7 disebutkan dalam hadis ini. Hadis ini menunjukkan bahawa waktu yang dianjurkan untuk melaksanakan akikah adalah hari ke-7 dari kelahirannya. Di antara hadis-hadis yang menguatkan waktu itu adalah hadis Abdullah bin Wahab dari Aisyah radhiyallahu anha, bahwasanya dia berkata, "Aqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan wa Husain yawm as-sabi' wa sammahuma wa amara an yumata an ru'usihima al-adab." Rasulullah SAW telah mengakikahi Hasan dan Husain pada hari ke-7 dari kelahiran mereka.
menamakan mereka dan memerintahkan untuk menjauhkan penyakit dari kepala mereka, iaitu dengan mencukur kepada rambut mereka pada hari juga hari yang ke-7. Jadi dua hadis yang telah dibawakan itu menguatkan keutamaan untuk melaksanakan akikah pada hari yang ke-7. Tetapi ada pendapat yang menunjukkan bahawa keterikatan dengan hari ke-7 itu bukan merupakan suatu keharusan, maknanya bukan satu kewajipan, melainkan hanya merupakan satu anjuran. Tetapi anjuran ini adalah anjuran yang kuat kerana ianya didahulukan dengan perbuatan Nabi SAW dan perkataan anjuran daripada Nabi. Maka ianya dia adalah merupakan perkara yang utama dan afdal. Maksudnya kalau mampu, hari ke-7 adalah hari yang terbaik untuk kamu melaksanakan akikah. Jika diakikahi pada hari ke-4, ke-8, ke-10 atau setelah itu, maka akikah itu pun telah cukup, bermakna sudah dikira akikah. Bukan mengatakan hari berapa kamu akikah ni, hari ke-4 tak sah akikah, hari yang ke-7 saja tak sah. Hari ke-8 sah, hari yang lain pun sah. Disebutkan keutamaan saja, afdal. Hari yang disebutkan anjuran adalah pada hari yang ke-7. Berikut ini penyusun saksikan ucapan yang paling jelas. Al-Maimuni berkata, aku bertanya kepada Abdullah, bila manakah anak itu diakikahi? Ya, Abdullah menjawab, adapun Aisyah telah mengatakan bahawa akikah itu dilakukan pada hari ke-7, hari ke-14 dan hari ke-21. Imam Malik berkata pada zahirnya bahawa keterikatan dengan hari ke-7 itu adalah atas dasar anjuran. Andaikan pada hari itu belum dapat dilakukan, maka sekiranya menyembelih pada hari ke-4, ke-8 atau ke-10 atau setelahnya, akikah itu telah cukup, yakni sah, tak menjadi masalah. Lebih lagi kepada orang yang tak mampu, maka ianya berikut kepada kemampuannya. Ya, disebutkan, bahkan ada riwayat dari Sayyidina Aisyah mengatakan, kalau tidak hari yang ke-7, maka hari yang ke-14 gandakan 7. Kalau tidak hari ke-14, hari yang ke-21 tambahkan kepada 7 lagi. Begitu. Ringkasnya, jika seorang bapa merasa mampu menyembelih akikah pada hari ke-7, maka hari itu adalah lebih utama. Sesuai dengan perbuatan Nabi SAW, ada orang yang disebut sebagai bersungguh di dalam mengikuti sunnah Nabi SAW. Ini adalah cirinya para ulama kita. Nabi kita Muhammad SAW ni, kata Sayyidah Aisyah, kalau dia adalah yang paling suka beribadat, suka buat amal, Nabi kita Muhammad SAW, kata Aisyah, sehingga Nabi selalu buat, kalau ada satu amalan-amalan dia dapat, tak ada satu amalan yang baik kecuali didahulukan oleh Nabi SAW. Nabi dulu buat dan Nabi akan tekun buat. Tapi Sayyidah Aisyah kata, tapi nanti Nabi akan tinggalkan. Tahu tak kenapa Nabi tinggalkan? Sebab Nabi bimbang, kalau Nabi buat, walaupun Nabi suka, seronok, syok buat, tapi Nabi bimbang jadi wajib, dia akan membebankan kepada kita umat. Sayangnya Nabi kita kepada kita, subhanallah. Tapi kita pula tinggalkan perbuatan itu sebab apa? Sayang kepada Nabi. Kita yang pelik, Nabi buat tapi lepas tu Nabi tak buat. Bukan sebab apa, takut jadi wajib. Kita pula tak buat. Tak tahu kenapa, wallahu a'lam. Itu sifat Nabi. Kata Aisyah dalam riwayat lain, Nabi ini kalau ada satu amalan disuruh dipilih untuk Nabi buat, Nabi akan pilih yang aisaruha, yang paling mudah. Kenapa agaknya? Supaya nanti apabila Nabi buat jadi sunnah. Sunnah dapat ganjaran besar, tapi mudah dibuat oleh orang lain daripada umatnya. Allah, bila Rasulullah SAW. Tapi sampai kat kita susah juga. Tak tahu macam mana. Wallahu a'lam. Bukan kita lah, orang lain. InsyaAllah kita semua mudah, insyaAllah.
Baik, namun jika hal itu terasa menyulitkan, maka diperbolehkan untuk melakukannya pada hari yang keberapa sahaja, sebagaimana yang telah dikatakan oleh Imam Malik. Jadi di dalam perintah menyembelih akikah ini terdapat suatu kelapangan dan kemudahan, sebagaimana firman Allah, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Sebab itu di dalam syariat Islam, mana yang lebih banyak, perintahkah atau larangankah atau perkara haruskah? Yang mana banyak? Tak tahu ni, sudah saya tak tahu lah. Banyak perintahkah, banyak larangankah, banyak yang haruskah? Yang mana banyak? Banyak yang harus. Kerana dengan banyak yang harus itulah sebenarnya ianya menjadi mudah. Tapi kalau banyak perintah aja jadi susah. Kalau yang banyak larang, tak boleh je, kan susah. Tapi banyak harus, mana yang harus boleh buat. Nak buat tak apa, tak buat tak apa, macam tu banyak. Tapi ada perintah, ada larangan. Itu tunjukkan betapa Islam itu adalah agama yang hanifiyah samha. Aku diutuskan dengan satu agama yang hanif dan sangat mudah, kata baginda Rasulullah. Banyak yang harus. Tapi tiba-tiba ada orang datang, semua tak boleh, yang harus semua pun tak boleh juga. Yang ni masalahnya, dia yang susahkan. Sedangkan yang harus itu lebih banyak. Itu tanda Islam itu adalah agama yang sangat mudah, berikan keluasan kepada pengikutnya. Tapi ada larangan, ada batasan, ada perintah, kewajipan, anjuran, galakan. Itu keindahan daripada Islam. Dan dalam firman yang lain Allah mengatakan, wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj, dan dia sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam agama satu kesempitan. Allah, dalam agama ini kadang-kadang mungkin ada perkara jadi sempit dengan mungkin ketika mana seseorang itu ditimpa sesuatu perkara yang menyempitkannya. Contoh, seperti mana kalau sekiranya nanti yang namanya dia itu sakit, maka dengan sebab sakit, maka rukun dan solat itu qiyam, maka dia tak boleh untuk berdiri macam mana. Apabila jadi sempit untuk dia berdiri, iaitu tak ada jalan keluar, maka Islam buka jalan, boleh duduk. Kan begitu. Kalau tak boleh duduk, boleh baring. Ada bagaimana Islam itu dianya tidak menyempitkan. Kalaupun ada mungkin tersepit, maka akan dibuka ruang. Di dalam perkara darurat, maka diberikan satu ruang. Tapi apabila dibuka ruang, ada batasan pula. Bukannya bila buka je, habis hantam semua sekali, tak boleh. Ada batas pula. Begitu bagaimana Islam ini disebutkan tidak dijadikan kepada kamu dalam agama itu min haram, sesuatu yang mendatangkan kesempitan dan kepayahan. Demikian jugalah yang telah pun kita lihat daripada apa yang telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala. Ada juga soalan yang tak ada tadi. Sah atau tidak akikah seseorang itu sekiranya orang lain yang telah membayarkan duit untuk beli haiwan akikah dengan niat sedekah pada kita? Sah. Maknanya sedekah kepada kita, sedekah itu menjadi milik kita. Apabila menjadi milik kita dan kita gunakan duit yang menjadi milik kita untuk kita gunakan untuk melaksanakan akikah kepada anak kita, bermaknanya ianya sah, tak ada masalah. Apakah ini dia soalan, ada golongan disebutkan. Baik, apakah golongan tertentu itu boleh digolongkan kepada, yang mana digolongkan dengan ahli sunnah wal jamaah? Cek balik, sebab saya tidak mahu menyebut tentang kumpulan nama. Bukan sebab apa, bukan kerana ini nanti sensitif, bukan mesti sebab itu. Selain daripada memang kita tak mahu untuk menimbulkan.
Tapi saya lebih suka untuk kita ini, sebab kadang-kadang nama itu mereka boleh tukar, tapi mereka buat seperti kumpulan ini, tapi ditukar kumpulan lain, boleh. Tapi yang kita nak intinya, yang namanya Ahlussunnah wal Jamaah ini apa? Ini yang telah pun ditarifkan. Pengertian Ahlussunnah wal Jamaah itu oleh para ulama mu'tabar, dan ia disepakati oleh para ulama dan para umat, iaitu Ahlussunnah wal Jamaah yang mana ianya berteraskan kepada akidah Abul Hasan al-Ash'ari atau Asy'ariyah atau Asy'ariyun disebutkan, yang seperti mana di Malaysia ini dari dulu lagi, bahkan yang masih membawa kepada pegangan Asy'ariyah. Pernah tak dulu kita tengok tadi kacau bilau? Tak ada kan? Sebab semua kita senang, semua Asy'ariyah. Hari ni kacau tak? Ada orang kacau Asy'ariyah. Dan mazhab fiqahnya itu adalah salah satu daripada mazhab yang empat, iaitu Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hanbali. Yang kita di Malaysia Syafi'i, senang. Ni Asy'ariyah, Syafi'iyah, jalan tasawuf ataupun ihsan, seperti mana dalam hadis Jibril, iman, Islam, ihsan. Kita berpegang kepada jalan tasawuf Abu Hamid Al-Ghazali atau Imam Al-Ghazali, senang. Aman. Tiba-tiba datang pula benda lain, jadi kacau bilau. Itu masalah. Sama ada Asy'ariyah atau Maturidiyah, itulah tarikh Ahlussunnah wal Jamaah, dan berpegang kepada 4 mazhab dari a'immah yang arba'ah, yang 4 itu. Dan jalan tasawuf, baik itu daripada Imam Ghazali, Imam Al-Junaid, dan yang seumpamanya yang mengambil sumber daripada Al-Quran dan daripada hadis sunnah baginda Rasulullah SAW, maka ini golongan Ahlussunnah wal Jamaah yang disebut Sawadul A'zam, iaitu yang bintang hitam yang banyak. Dan kalau kita kira di seluruh dunia ini, itulah 2 golongan, iaitu Asy'ariyah atau Maturidiyah, memadhabkan Syafi'i, Hanbali, Maliki lagi, yang paling merantai dan yang paling banyak sekali di atas dunia ini. Itu disebut, tidaklah kamu dengan Sawadul A'zam, dengan golongan hitam, iaitu banyak disebutkan. Dalam riwayat Imam Tirmidzi mengatakan, man arada buhatal jannah fa alaihi al-jamaah. Siapa yang nak dapat satu kawasan lapang nanti dekat syurga, kena ikut jamaah, iaitu Ahlussunnah wal Jamaah yang ramai-ramai itu. Jadi itu terkeluar daripada itu seperti Jabariyah, Musyabbihah, Mujassimah, orang yang mentashbihkan, mengatakan Allah seperti makhluk, baik itu daripada bentuk ataupun Allah itu ada tempat. Begitu juga yang mengatakan bahawa waktu Allah, takdir Allah, kita tak mampu untuk nak buat apa-apa, kita hanya berserah saja kepada Allah untuk tubuh. Ini semua di antara yang telah pun keluar daripada Ahlussunnah Jamaah, yang didahulukan daripada zamannya ketika mana baru perpecahan di kaum muslimin. Ada yang disebutkan golongan Khawarij, kemudian Syiah, kemudian Mu'tazilah, kemudian mutaakhir ada golongan-golongan yang lain yang namanya apa pun tetapi tidak berdasarkan kepada asas yang kita sebutkan tadi, maka dia itu tak dipanggil Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi mereka itu sesat ke? Kita tak mengata sesat. Sesat ini adalah yang masukkan apabila dianya membuat satu perbuatan yang bertentangan dengan akidah. Kalau ada contohnya mengatakan Allah itu ada tangan, betul tangan, itu memang jelas-jelas dah. Sebab apa? Dia yang bertentangan dengan Al-Quran, laisa kamitslihi syai' disebutkan. Tapi kalau ada di sana tak jelas, tak boleh untuk mudah menghukum kepada orang lain. Hendaklah kita menuntut ilmu, cek kepada diri kita, bukan tajassus mencari-cari kesalahan kepada orang lain. Kita nak bina kekuatan dengan ilmu terhadap diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, dengan penuh kebaikan dan hikmah. Begitu. Baik. Apakah nasihat Habib kepada golongan yang suka memfitnah dengan mengkelaskan seorang sebagai golongan tertentu atau orang yang lain? Nah, sebagaimana kita tak suka untuk difitnah dan digolong-golongkan, oh ini golongan Habib contoh, ini golongan Yahanan, ini ada kan, kita pun
Memang betul pun, kalau kita memang betul pun suka yang anak-anak, suka. Tapi kita kadang-kadang sebab gelaran tu kita jadi nak marah, tak senang, tak suka. Seperti mana yang paling pelik sekali, orang yang masa kita sekolah dulu, kita suka pergi library. Contohnya baca buku. Orang kata nerd. Nampak? Apa ni? Ulat buku. Kalau kita pergi masjid, kaki masjid. Kadang-kadang kita tak senang dengan gelaran. Sedangkan gelaran tu gelaran mulia, kaki masjid. Yang masalah kalau mau gelar kaki bola, patutnya kita lalu marah. Ini tak bangga pula kaki bola, guys. Sepatutnya kaki masjid, alhamdulillah. Tapi kadang-kadang gelaran itu yang menyebabkan kita tak selesa apabila kita dilabelkan dengan label tersebut. Demikian juga kita tak boleh mudah untuk melabelkan kepada orang lain. Apabila dia tak buat sesuatu tak seperti mana sepatutnya, kita terus mengatakan kalau dia tak buat begini, dia golongan ini. Tak, kalau itu perkara furuk, perkara yang mana ianya khilaf, atau perkara yang mana ianya tidak sampai kepada perkara-perkara yang qat'i ataupun perkara-perkara usul, maka kita tak boleh untuk menghakimi dan juga menuduh kepada yang bukan-bukan. Dan kita sebenarnya apabila belajar kita ada ilmu, tambah adab itu kena dahulukan. Kita tak mahu kita pula sama seperti mana kita tak suka kepada orang melabel, tapi kita sama juga melabel. Bahkan ada orang yang dia betul, bagus, ilmunya Masya Allah, Ahlussunnah wal Jamaah, tapi kerana orang itu mungkin sampai mengkafir atau memurtadkan, dia pula balas mengkafirkan dan memurtadkan. Sebab itu disebutkan wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hamba Allah Ar-Rahman yang sebenar itu adalah apabila dia berjalan di atas muka bumi, dia merendahkan dirinya. Dan apabila dia dicaci atau dia disampaikan, dikatakan benda yang bukan-bukan, dia menjawab dengan qalu salama, kesejahteraan, kebaikan. Maka ini sebenarnya akhlak yang lebih utama, ya? Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita orang-orang yang diberikan ilmu dan dapat beramal dengan ilmu kita, digunakan ilmu yang bermanfaat dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akal yang dapat mengingati ilmu dan menghafalnya dan mengamalkannya. Dan mudah-mudahan ilmu ini akan menjadi hujjatan lana kerana kita melaksanakan, bukan hujjatu alaina. Dan jadikanlah ilmu kami ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, ilmu yang bukan hanya terhenti dunia, bahkan nantinya mudah-mudahan akan mengalir terus ke alam barzakh dan dapat kita tuai nanti di akhirat. Amin Allahumma amin. Allahumma hadina bi hudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa taj'alna min khalafa amraka wa asrar wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ada sikitlah, adakah salat sunat itu haram dilakukan selagi tidak habis qada salat fardu? Tidak haram. Cuma di antara para ulama yang mengatakan bahawa keutamaannya adalah melakukan qada salat yang wajib, sebab kita berhutang dengan Allah dan hak Allah itu adalah yang paling utama untuk kita selesaikan. Maka oleh kerana itu kamu sibuk dengan salat sunat, sedangkan salat wajib yang kamu pernah hutang kepada Allah itu kamu tak bayar lagi. Kan lebih baik kamu melaksanakan salat yang fardu yang kamu hutang. Itu maksudnya. Tapi bukan bermakna haram, tidak. Tidak sampai kepada haram. Boleh Habib ceritakan mengenai seorang sahabiah yang cerdas dan rajin dalam menuntut ilmu? Pada sini yang akan datang Habib Ali, insyaAllah. Ini kita simpan. Rusa yang boleh, rusa boleh tidak kita buat akikah? Di antaranya disebutkan binatang yang dibolehkan itu adalah binatang-binatang yang dibolehkan juga di dalam korban, iaitu haiwan ternakan. Itu sebenarnya yang dibolehkan. Maka ianya adalah sama seperti mana haiwan yang dibenarkan di dalam korban. Maka rusa itu dibenarkan, dia bukan binatang ternakan, tetapi dia binatang-binatang liar yang disebutkan. Wallahu ta'ala.